Lady having problem with straightening her leg because of knee. Will feel uncomfortable pulling her back. Tiga, sakit. L4. Ini L5. Ini L4 dengan L3 pun tercepit salah. Kaki kangkang. Tak boleh. Tengok sampai sini saja. Jauhnya 6 jari ya. Buka. Wah. Wah, susah tegang tangkap belakang. Siap. Siap. Jangan so dengar bunyi pipi pop pop. Saya mau lari deh. Relax kan, nafas hembus. Takut tak? Sakit tak? Sakit tak? Saya boleh tegak. Mesti sekarang boleh boleh tegak. Biasa sini tangkap sekarang rasa ringan nak. Nah, sekarang tekan sini. Sini. Lepas tu bengkok lagi. Oh iya, tengok. Malam test power. Tak ada macam ni saya. Menakutkan saya. Nah, sekarang boleh. Nah, satu kaki. Sekarang rasa agak ringan. Ya, dia tak ada sakit. Tak ada sakit. Baguslah macam ni. Soal sakit.